Okey, assalamualaikum. Hari ni kita ada seorang lagi. Ni chef ni memang dah terkenal lah. Hampir separuh daripada dunia lah, belum seluruh dunia lagi. Okey, separuh daripada dunia tu dah terkenal dia. Dia executive chef, okey. Ini Michelin chef, okey. Dia sekarang ni dia bekerja di Italy, okey. British Club, Italy. Okey, Tak British Club ke Itali? kerja di British Club. Okey, British Club Italy. Okey. Okey. Asal saya Nama dia Zack Dino. Zack Dino ni nampak muka macam Dino orang Kadazan. Ada Iban lah, bang. Iban sikit. Okey, Iban sikit. Tengok Tapi rambut sebenarnya dia orang Itali. Tengok rambut sikit. Oh. Nampak tu. Alamak. Okey, tapi ada juga boleh diam sekejap. Okey, ini sesi kita punya chef. Okey. Zack Dino dah berapa lama berkecimpung dalam bidang culinary ni? Minggu depan ingat. Minggu depan baru berkecimpung. Tapi dah lebih ikut rekod dah 75 tahun kan dalam bidang ni. 4 hari lebih. 4 hari lebih. Cakap pasal sakit hati saya. Okey, apa masakan yang paling digemari? Saya tak masak, saya makan. Oh, makan. Bukan masakan tapi makan. Lagi ada juga orang yang makan kasut ni. Okey. Sebenarnya Zack ni Tak tipu, bukan sebenar. oh, Tipu ni. sabar aku. Okey. Musibut betul. Dengar khabar Zack ni orang Kelantan. Ha? Apa dia? Orang member-member cakap Zack ni orang Kelantan, betul ke? Saya Francis. Oh, Francis. Kira Francis murtad lah. Tak. Francis Newcastle. Oh, Newcastle. Dia Francis pasal dia makan Okey. banyak roti Francis. Tapi kenapa bila Zack cakap Zack takut nak tengok kamera? Malu-malu ke? Saya artis. Oh, artis ke retis? Artis. Oh, artis. Artis tiga Bukan suku. artis yang Artis ke nyanyi-nyanyi. Marxis? Artis yang lukis-lukis. Oh. Ni nampaknya artis ni macam tiga suku Okeylah, tak apalah. Terima kasih je lah saja. Sorry membuang masa saya je lah cakap dengan orang Mana tiga yang suku ni. terima tu? Tak ada. Kasih mana? Okey, terima kasih. Okey. Assalamualaikum. Selamat petang.